Hey guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Alright, hari ni aku nak minta tolong jasa baik korang. Sebab pagi tadi saya dapat satu message lah WhatsApp daripada member community YouTube juga. Dia minta tolong untuk sharekan post ni sebab kereta member dia hilang. Okay, kereta lawa Honda. Dia punya nombor pelik YY8009, warna putih. Okey, ini ada report polis dia yang saya boleh bacakan. Balai polis yang diorang buat report adalah kat Gombak, Balai Polis Desa Jaya, area Gombak, daerah Gombak, sorry, kontingen Selangor. Tarikh 14 hari bulan 6. Waktu report ni adalah 4:30 pagi. Butir-butir pengadu 5 Mei Jun. Okay, so nombor IC dia, dia punya data peribadi terpaksa di hide lah. Okay, pengadu menyatakan pada 14 hari bulan 6 2019 jam lebih kurang 02:20, maksudnya pukul berapa ni? Pukul 2 pagi, 2:20 pagi, saya telah parking motorcar nombor plate pendaftaran YY8009 jenis Honda Civic Type R di hadapan rumah saya, alamat nombor 41 Jalan Wangsa 2-8, Taman Permai, Taman Wangsa Permai 5220 KL. Dalam keadaan baik dan berkunci pada jam 3:30 pagi, suami saya, nama dia Lim Hai Sun, memberitahu saya yang motorcar kami telah tiada di parking hadapan rumah kami. Saya bersama suami saya telah mencari di kawasan berhampiran tetapi tidak jumpa, disyaki telah dicuri. Dalam motorcar tersebut mengandungi smart tag. Oh, satu je lah barang ada dalam kereta tu, ada smart tag je. Butir-butir kenderaan hilang, buatan Honda Civic Type R 2.0 liter VTEC, nombor pendaftaran YY8009, model tahun dikeluarkan tahun 2018, motorcar jenis saloon, warna putih, sukatan 2000, 2.0 lah. Okay, so ada nombor cases dia dan nombor enjin dia. So tarikh didaftarkan pada 21 Disember 2018. Berkunci, yes. Tanda-tanda yang jelas, carbon fiber bonnet. Carbon fiber bonnet. Alright, memang kalau kita nampak pun memang ada carbon fiber bonnet. Okay, so harap korang dapat share, spread this news. So kalau korang ternampak kereta ni atas jalan yang nombor pelik dia tadi YY8009 Honda warna putih, Honda Civic, korang boleh hubungi cepat-cepat owner dia sendiri iaitu Sean. Nombor telefon dia 014-809-9298. Okay, 014-809-9298. Okay guys, pada owner, saya harap kereta awak cepat-cepatlah dijumpai balik dan semoga kes ni cepat diselesaikan. Alright.